Baiklah Auda, seperti yang telah kami janjikan pada Auda, kita akan mengikuti ceramah agama pagi ini bertajuk Membangun Pribadi Mukmin, dan kami telah mengundang ke studio yang mulia Ustaz Hanafi Haji Abdul Rahman. Assalamualaikum Ustaz. Apa khabar? Assalamualaikum. Sudah apa kabar Ustaz? Sihat? Alhamdulillah. Tuan Haji apa kabar? Alhamdulillah. Sihat walafiat ya. Mudah-mudahan kita mengharapkan penonton kita juga dalam keadaan sihat. Mudah-mudahan ya. Dan mudah-mudahan dengan kesehatan itu nanti dapat melakukan aktiviti yang lebih bermanfaat lagi ya. Bukan saja untuk dirinya sendiri tapi juga kepada masyarakat di persekitaran kita Ustaz. Insyaallah. Baik Ustaz, pagi ini akan menyampaikan tajuk ceramah Membangun Pribadi Mukmin, dan mudah-mudahan dengan ceramah yang akan sampaikan ini nanti akan dapat sedikit sebanyak memotivate atau mendorong masyarakat kita ya, terutama sekali masyarakat Islam untuk terus memberikan sumbangan yang berharga, bukan saja barangkali kepada diri dan masyarakat dan kepada keluarga, tapi juga kepada masyarakat ya, dan kepada negara. Baik, silakan Ustaz. Terima kasih Tuan Haji Bahamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dapat kita ni bertemu kembali dalam siri ceramah Rampai Pagi, dan seperti mana yang telah disebutkan oleh Tuan Haji Bahamin tadi, insya-Allah saya akan bawa satu tajuk, iaitu membangun pribadi mukmin. Membangun pribadi mukmin. Ini tajuk yang akan saya cuba insya-Allah kita berbincangkan pada pagi ini. Semoga perbincangan ini akan menghasilkan sesuatu buah yang dapat kita gunakan untuk kita kebaikan diri kita, kebaikan keluarga kita, dan kebaikan negara dan masyarakat kita, insya-Allah. Jadi dalam usaha kita ni untuk dalam proses pembangunan pribadi mukmin ni, ia memerlukan satu komitmen yang jitu, satu komitmen, satu tekad untuk ada kesungguhan untuk membangun pribadi mukmin ini. Itu yang penting. Karena pribadi mukmin merupakan satu kuasa dalaman yang ada pada diri seseorang itu, satu benteng pertahanan yang kukuh bagi menghindari gejala-gejala keruntuhan akhlak dan penyakit sosial yang lainnya. Inilah kepentingan kenapa perlunya kita membangun pribadi mukmin ini. Pribadi mukmin tidak akan terbina atau terbangun hanya dengan berteori atau ucapan semata-mata. Kalau kita ucap kita ni membangun pribadi mukmin, kita ni mesti membangunkan masyarakat yang beriman dan sebagainya, benda itu tidak akan jadi satu realisasi kalau setakat ucapan-ucapan ataupun teori semata, tapi yang memerlukan satu kesungguhan untuk mendidik dan meningkatkan keupayaan diri. Ini penting, pendidikan ini. Pendidikan dan latihan ini penting. Pendidikan dan latihan ini adalah penting. Kalau boleh saya bagikan tamsilan, satu perumpamaan. Kalau katakan, kalau ada kita ni berjumpa seekor anak harimau. Kita berjumpa seekor anak harimau. Katakan kita ni berjumpa seekor anak harimau. Dan anak harimau ni ditangkaplah. Kemudian kalau ada satu negara tu kadang mungkin ada zoo-nya. Mungkin ada zoo-nya. Jadi anak harimau ni dipelihara oleh pihak zoo dan dididik. Ataupun mungkin ada golongan yang menjumpanya mendidiknya, golongan orang yang ahli-ahli sirkus. Cuba mendidik anak harimau, dapat anak harimau dididiknya lah mengikut kehendak mereka. Untuk tujuannya untuk persembahan sirkus mereka. Jadi anak harimau dididik cara mereka, dibesarkan cara mereka, dan dilatih dengan cara mereka untuk menerima arahan-arahan supaya dapat mereka menjadikannya sebagai satu daripada tarikan dalam persembahan sirkus mereka atau persembahan pentas mereka. Itu anak harimau yang didik. Jadi maknanya pendidikan dan latihan itu begitu berkesan untuk membentuk seseorang itu. Macam tadi anak harimau tadi. Anak harimau tadi dididik. Jadi dididik mengikut calak orang-orang sirkus. Jadi kalau berbeza dengan anak harimau yang dididik oleh ibu harimau itu sendiri yang di dalam hutan itu.
Kalau ibu harimau itu mendidik anaknya, mengasuh anaknya, melatih anaknya, kan? Itu tentulah seperti banyak ibunya sendiri dalam hutan itu. Harimau yang garang, kalau jumpa dengan musuhnya macam mana, kalau terjumpa dengan manusia macam mana bertindak. Tapi berbeza jika dibandingkan anak harimau yang dididik oleh ibunya di dalam persekitarannya yang natural itu, di dalam yang semula jadi di hutan, dibandingkan dengan anak harimau yang dididik oleh orang-orang sirkus untuk pertunjukan. Yang anak harimau dididik ini yang oleh orang sirkus, apabila sudah besar, maka harimau ini bentuk rupa sama dengan anak harimau yang dalam hutan itu. Cuma keulahannya, caranya, kepribadiannya amat berbeza. Begitulah juga Ketani. Dalam Ketani ingin membentuk pribadi mukmin ini, kita memerlukan kesungguhan untuk mendidik supaya benar-benar calak pribadi mukmin atau acuan yang Ketani itu adalah acuan yang sesuai dengan yang Ketani kehendaki untuk lahirkan. Yaitu mestilah acuannya itu adalah bersumberkan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Didikannya mestilah daripada gelanggang Islam itu sendiri. Itu penting. Didikan itu daripada gelanggang Islam itu sendiri. Maknanya yang Ketani inginkan bentukkan pribadi adalah pribadi mukmin yang sesuai dengan kehendak Al-Quran dan As-Sunnah. Daripada gelanggang Islam, daripada ajaran Islam itu sendiri. Itu yang pentingnya. Sebab itulah pembangunan pribadi mukmin ini memerlukan komitmen yang jitu. Kemudian kita lihat pula di antara langkah-langkah yang kita boleh ambil untuk membangun pribadi mukmin ini. Jadi dalam usaha untuk membangun pribadi mukmin itu, seseorang itu hendaklah pertama ia mestilah menghindarkan dirinya daripada maksiat dan dosa. Itu di antara syarat pertamanya, syarat awal adalah orang yang ingin menjadi membangun pribadi mukmin mestilah dia menghindarkan diri daripada maksiat dan dosa. Karena dosa dan maksiat itu sudah jelas bertentangan dengan konsep pribadi mukmin. Pribadi mukmin maknanya orang yang cuba membersihkan dirinya daripada unsur-unsur maksiat dan unsur-unsur dosa. Kerana maksiat ini dalam segi Islam, maksiat adalah umpama penyakit yang boleh menjejaskan suburan tanaman kita. Kalau kita bertanam satu tanaman lah, tanaman apa saja jenis tanaman, maka tanaman itu kalau boleh kita pastikan yang kita semai itu disemai dalam segelanggang kita tu, disemai kalau dalam bentuk saya katakan disemai dalam semayan Islam itu, kalau boleh pokok yang ataupun tanaman yang itu mestilah bersih daripada penyakit. Ini ada penyakit. Kerana kalau ada penyakit tentu akan menjejaskan kesuburannya. Barangkali mungkin mati ataupun kalau dah mati pun orang kata ni gayal. Indah berapa jadi, indah berapa subur, indah menepati kehendak kita untuk menjadikan pokok itu satu pokok yang subur yang akan memberi hasil buah-buah ataupun hasil tanaman yang kita harapkan. Sebab itulah langkah pertama dalam kaedah membangun pribadi mukmin ini ialah Ketani berusaha mestilah Ketani menjauhkan dan menghindarkan diri daripada maksiat. Apa saja jenis maksiat, apa dosa, kalau Ketani mesti menjauhkan, mesti mengawal diri Ketani. Yang kedua di antara langkahnya adalah membebaskan diri Ketani daripada ikatan tahap dan sifat kebinatangan dan kesyaitanan. Kerana sifat kebinatangan dan kesyaitanan ini kalau boleh kita umpamakan juga umpama makhluk perosak yang akan memusnahkan tanaman. Tadi ada penyakit. Selain tanaman penyakit, ada juga makhluk perosak. Makhluk perosak yang mungkin merosakkan. Kalau padi, di antara makhluk perosak mungkin dianggap sebagai mungkin pipit yang akan makan padi itu. Jadi kalau sudah pipit semua menyerang, ataupun ada di negara-negara mungkin ada jenis belalang-belalang yang akan menyerang tanaman sehingga tanaman tu bila diserang dengan beribu ataupun mungkin beratus ribu binatang tu menyerang sekaligus, habis hasil daripada tanaman itu. Ataupun kalau buah-buahan contoh kalau buah-buahan, kalau musim buah-buahan datanglah ambuk, yang tanya monyet, ambuk menyerang. Jadi Ketani tidak dapat apa-apa hasil. Jadi itu dipanggil makhluk perosak yang akan memusnahkan tanaman kita, yang akan menghilangkan hasil tanaman kita itu. Jadi kalau Ketani dalam membina pribadi mukmin ini, kita mesti juga bersedia nih supaya membebaskan diri kita daripada ikatan
sifat kebinatangan dan kesyaitanan ini penting. Ini penting. Ini penting karena kita melihat sebenarnya manusia ini dalam dia menuju dalam membina pribadinya tu, dia ada tahap-tahap tertentu yang ingin dilangkahinya. Kan? Tahap yang terendah ialah mungkin tahap kebinatangan. Karena memang manusia kita ni mempunyai ada unsur-unsur kebinatangan ini. Kebinatangan ini. Ini sesuai dengan mana firman Allah. Allah mengatakan, laqad zarakna li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum a'yanun la yubsiruna biha, lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adal wa ulaika humul ghafilun. Yang mafhumnya, sesungguhnya kami telah penuhkan neraka jahanam katsiran minal jinni wal ins, dengan kebanyakan jin dan manusia. Jenis jin dan manusia mana yang Allah limpahkan ke neraka jahanam, Allah kata ialah lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka ada hati tapi tidak mahu memahami dengannya, memahami kebesaran Allah dengannya, memahami ayat-ayat Allah dengannya. Lahum ayunun la yubsiruna biha, mereka ada mata tapi tidak mau melihat tanda-tanda kebesaran Allah dengannya. Lahum azanun la yasma'una biha, mereka ada telinga tapi tidak mau mendengar dengannya, mendengar nasihat keagamaan, mendengar majlis-majlis keilmuan dan sebagainya. Maka Allah kata ulaika kal an'am, mereka ini adalah umpama binatang ternak. Mereka ini umpama binatang ternak. Wa ulaika kal an'am bal hum adal, malahan lebih sesat lagi. Allah kata lebih sesat, lebih teruk lagi. Wa ulaika humul ghafilun, maka mereka adalah golongan daripada golongan orang yang lalai. Jadi dalam ayat ini menerangkan bahawa kalaulah kita ni jin atau dan manusia dan jin ini yang telah diberi oleh hati, diberi Allah oleh hati, diberi Allah dengan mata, diberi Allah dengan telinga, tapi kita tidak menggunakan, maka samalah taraf kita. Allah kata sama taraf kita dengan ulaika kal an'am bal hum adal, mereka adalah umpama binatang ternak, malahan lebih sesat lagi. Mereka adalah golongan-golongan yang lalai. Ini. Jadi kita ini mesti membebaskan dari sifat kebinatangan. Apa binatang suka? Binatang mana kisah apa-apa hal. Ia tidak perlu peraturan. Ia tidak kisahkan syariat. Ia tidak kisah beribadat. Ia tidak kisah membuat baik. Ia tahu ia mengikut instingnya saja. Apa yang dia nak mau buatnya saja. Tidak ada peraturan hidup. Tidak ada bersosial. Tidak ada memikirkan hari akhirat itu. Itu jadi kita mesti membebaskan sifat seperti ini. Kita sebagai untuk membina pribadi mukmin, mestilah kita memikirkan hal-hal bukan setakat hidup di dunia, tapi kita lebih jauh lagi, kita akan hidup di akhirat kelak. Apa persiapan kita, apa buruk baik, apa panduan kita, macam mana kita menjadi seorang insan yang berguna kepada masyarakat, macam mana kita menyumbangkan bakti kita kepada keluarga, kepada masyarakat dan kepada negara kita. Kemudian daripada tahap kesyaitanan belakang ini mesti dibebaskan. Taulah syaitan apa nu ya? Syaitan kerja dia menyesatkan orang, dan manusia juga ada yang jenis-jenis yang ingin menyesatkan orang, mana yang menghalang orang dari melakukan kebaikan. Kalau orang berbaik yang paling dia suka lah kalau yang baik, menghalang. Yang kedua, mendorong orang membuat kemaksiatan, itu syaitan. Satu, kalau ketani juga untuk dalam usaha membebaskan diri daripada tahap, jangan kita terlibat dalam perkara sebagainya, jangan terlibat perkara-perkara yang yang mengajak orang kepada kemaksiatan, yang mengajak orang kepada perkara-perkara yang tidak berguna. Jangan kalau boleh. Ini karena itu adalah sifat-sifat kesyaitan. Syaitan menghalang. Kalau orang buat baik dia halang, kalau orang buat jahat didorong. Kalau ada majlis-majlis yang baik itu, bapa takkan ke sana ke masjid, bapa takkan mendengar ceramah agama. Tapi kalau perkara-perkara yang memaksiat, yang merosakkan akhlak itu yang digalakkan, itu yang coba disponsor dan sebagainya. Jadi ini adalah di antara sifat-sifat kesyaitanan yang mengajak manusia kepada kemaksiatan. Jadi perkara ini kalau daripada segi tanaman umpama ni sifat umpama makhluk perosak yang merosakkan. Jadi dalam usaha membina pribadi mukmin ini, kita ni mestilah kita ni membebaskan kita daripada ikatan. Tahap itu perlu ada kesungguhan. Ada kesungguhan, saya katakan, kerana ada kesungguhan kita ni. Kerana ada kesungguhan tekad. Kemudian selanjutnya kita ni mestilah selain daripada tadi cuba berusaha membersihkan diri kita ni mesti beramal berdasarkan ilmu pengetahuan. Beramal ini pentingnya tuan Haji Bahmina, ilmu ini penting. Ini penting.
Sama ada kita ilmu keduniaan, ilmu keakhiratan, ilmu apa sekalipun, ilmu untuk kehidupan itu penting kerana banyak. Sebagai contoh kita lihatlah, sebagai simple thing, minta maaf lah, simple thing yang kita selalu saya sebut ialah perkara yang mudah. Contohnya kita lihat dalam kita bersembahyang, contohnya lah, kita berusaha untuk mendidik dalam sembahyang, tapi kadang-kadang minta maaf lah kerana mungkin kita ni terlapas pandang atau mungkin kita ni kurang memberi perhatian. Kadang banyak perkara dalam sembahyang itu sendiri kita ni melihat kalau kita ni dah lurus caranya, dah faham caranya, mungkin banyak perkara-perkara yang kita ni ada kesilapan kita yang kita ni dah sedari. Sebagai contoh, dalam satu hadis Rasulullah SAW bersabda, hadasana Abu Hurairah qala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kata, amma yakhshal ladzi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam ayyuhawwilallahu ra'sahu ra'sal himar. Yang maksudnya diberitakan daripada Abu Hurairah, katanya telah bersabda Rasulullah SAW, tidakkah takut orang yang mengangkat kepalanya sebelum imam bahawa Allah akan mengubah kepalanya menjadi kepala keldai. Ini dalam sembahyang. Kadang-kadang minta maaf, ada setengah orang dalam sembahyang sendiri pun kerana ia dah faham, maksudnya indah berdasarkan ilmu, kadang-kadang main buat-buat ikut-ikut saya, kadang-kadang dalam ingin melaksanakan kebaikan itu orang ada perkara kesilapan sehingga tidak diterima, tertolak. Sebagai contoh ni, kita ni kalau ada makmum yang sering perbuatannya mendahului daripada imam, contohnya mengangkat kepalanya lebih dulu daripada imam mengangkat kepalanya, daripada sujud, daripada rukuk sebagainya, maka Nabi kata, tidakkah ia takut orang ni nanti takut Allah di akhirat kelak yang dibangkitkan di mana kepalanya macam diubah jadi kepala keldai. Jadi kalau orang yang sudah diubah kepala keldai, bukan maknanya orang ni dapat pahala, ini orang dapat penghinaan daripada Allah. Maknanya ada disiplin, ada kaedah dalam kita beribadah tu. Maknanya mestilah kita ni berpandukan ilmu. Ini perkara mudah. Kalau kita lihat lagi, dalam hadis lain Nabi mengatakan, al-imamu yarku qablakum wa yarfa'u qablakum. Nabi berkata, imam rukuk sebelum kamu, bangkit dari rukuk sebelum kamu. Maknanya kadang-kadang ada disiplin ke dalam berjemaah, ada ilmu maknanya. Dan yang saya selalu sebutkan tadi dalam satu hadis lagi, bahawa hadisnya panjang, saya sebutkan dari maknanya daripada Abu Hurairah, daripada Abdullah bin Yazid, katanya Al-Bar'u, dan ia bukan dari golongan pendusta, telah menyampaikan kepada aku. Mereka melihat macam mana Rasulullah SAW bersembahyang dengan para sahabat. Mereka melihat macam mana? Al-Bar'u kata, mereka ini para sahabat bersembahyang di belakang Rasulullah SAW. Apabila baginda mengangkat kepalanya dari rukuk untuk bersujud, tiada aku lihat seorang pun membongkokkan punggungnya, sehingga Rasulullah SAW meletakkan dahinya di atas tanah, kemudian barulah turun untuk sujud apabila melihat baginda telah bersujud. Jadi maknanya hadis ini menerangkan bahawa di antara disiplin sembahyang itu ialah imam itu biar dia selesai dulu. Rasulullah tu kalau dia akan sujud selesai sempurna, sahabat belum bergerak lagi, masih berdiri lagi, sehingga Rasulullah sudah sampai dahinya sampai arah tempat sujud, meletakkan, barulah para sahabat mula bergerak. Tapi tadi kadang-kadang belum lagi sempat, mana imam kadang ada yang mendahului, ada yang mengiring, lebih kurang sama-sama dengan imam Haji Mahabin, kadang-kadang lebih kurang sahaja sama-sama kadang-kadang. Ini kalau boleh kita cuba disiplinkan diri, baru disiplin, jangan yang akan mengayas-ngayas sembahyang, ayah saya sembahyang atau akan dapat tu sebagainya. Kalau boleh, ini sebagai contoh lah. Jadi dalam usaha membangun pribadi mukmin ini, maknanya kita mesti beramal. Ini satu contoh yang kecil lah kita lihat. Tapi ini tiap-tiap hari, kadang-kadang kalau kita perhatikan di mana masjid, kadang-kadang berani kadang berlaku kadang-kadang. Ini perlu kita perbaiki. Perlu, walaupun ini asas. Sembahyang itu asas, pendidikan yang asas, amalan yang asasi yang penting. Tapi dalam mengamalkan sembahyang ini pun kadang banyak kita tersilap pandang. Satulah, kita mesti dalam usaha membangun pribadi mukmin ini, kita ni cuba beramal berdasarkan ilmu. Jangan tanya orang malaskan, tapi usahakan tingkatkan ilmu kita, kefahaman kita, datang ke majlis ilmu, rajin mentelaah ilmu, rajin berbincang dengan ustaz-ustaz, dengan para ulama dan sebagainya, rajin bertanya dan sebagainya. Itu penting. Kemudian selain daripada kita tadi berdasarkan ilmu, mestilah kita menjaga kualiti ibadah, sekaligus kita meningkatkan disiplin diri kita sendiri. Ini penting. Setelah tadi luruskan cara ibadat kita ni, cara amalan kita ni, maka kita ni menjaga juga kualitinya. Kualiti ibadah itu. Kualiti ibadah. Jangan indah, jangan kita jangan sikap
yang ini indah asalkan indah mau tapi meningkatkan itu orang mukmin ini ada kesungguhan, ada komitmen, kesungguhannya untuk meningkatkan supaya ibadah itu berkualiti. Dalam matanya hidup kita ni juga kalau kita ni kalau kita ni masak nasi, masakan. Kita ni mau kan lebih kurang je terjemah minyak. Lebih kurang je. Kadang-kadang kalau kita ni lama kalau macam masakan nyaman kadang macam kita ni beli makan di restoran ke di sana nyaman makan seperti apa. Kalau ada restoran tu kalau cuma membuka tapi masakannya lebih kurangnya tidak ada orang datang tuh. Tidak ada orang akan datang. Tidak orang datang. Orang mau cari nyaman. Mana kualiti itu penting. Kualiti itu penting. Ini ibadah ni persembahan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kan persembahkan. Kita ini persembahan sebaik-baik. Macam dalam kita ni bekerja. Kita ni bekerja kualiti kerja kita ni. Di mana kita ni kisahlah sama ada kita ni berurus dengan orang ramai kah atau kita ni di belakang di belakang kaunter kah. Maknanya kerja kita ni itu mesti berkualiti. Maknanya seboleh-bolehnya mengurangkan kesilapan, kesalahan. Cara kita ni berurus dengan orang ramai itu menyenangkan hati orang. Kerja kita ni kalau kita ni akaun itu tidak salah, lurus apa sebagainya. Kalau apa yang kita ni buat, kalau cikgu mengajar apa sebagainya itu sampai ke arah murid, caranya berkomunikasinya lurus. Kalau sebagai anak murid pula dalam peperiksaan itu dia mau yang lebih kurang markahnya cukup makan, kalau dia mau meningkat dapat karena dapat A+ lagi kalau boleh. Atau mau kualiti, jangan jarang lebih kurang atau tidak mau berkualiti. Itu adalah peribadi. Karena orang ini apa? Ya, kalau boleh melakukan perkara dengan sebaik mungkin, apa saja ia melibatkan diri, ia melakukan dengan sebaik mungkin. Itu di antaranya. Ini mesti melatih diri kita. Ini sesuai dengan hadis di mana Rasulullah SAW bersabda. Dalam satu hadis Rasulullah SAW kata, Rasulullah SAW, Inna Allah katabal ihsan ala kulli syai'in. Fa iza qataltum fa ahsinu qitlah. Wa iza zabahtum fahsinu zabhah. Wal yuhidda ahadakum safratah wal yurih dhihatah. Maknanya hadis ini diriwayatkan oleh Muslim. Maknanya sesungguhnya Allah kata, innallaha katabal ihsan ala kulli syai'in. Sesungguhnya Allah menetapkan, memerintahkan agar bersifat ihsan dalam semua perkara. Maka apabila kamu membunuh, perelokkanlah cara pembunuhan kamu. Apabila kamu menyembelih, perelokkanlah sembelihan kamu itu. Hendaklah setiap kamu mempertajamkan pisau penyembelihannya bagi meringankan penderitaan binatang sembelihannya. Ini Nabi kata Allah menyuruh kita bersifat ihsan. Maksudnya ihsan kita melakukan sebaik mungkin. Sebaik mungkin. Kalau kita membunuh, maka bunuh cara baik. Contohnya lah, mungkin tadi menyuruh membunuh orang tentu. Maknanya kalau hak syariat menyuruh kita membunuh. Kalau ada orang itu katakan didapati bersalah, dihukum bunuh, maka cara membunuhlah cara membunuh yang terbaik. Apa cara membunuh yang terbaik? Dalam Islam cara yang membunuh yang terbaik adalah dengan memancung kepalanya. Tapi kalau orang barat sekarang tadi sabut atau Najib Aminah memancung kepala, ya Allah, kita ini zalim, ini zaman jahiliyah dulu, mana boleh pancung kepala zalim terus sebagainya, itu ini tidak boleh. Dia orang dah suka, tidak mau. Dia orang suka cara apa? Mungkin cara gantung sekarang, atau cara apa, menembak, firing squad, atau cara yang paling modernya apa? Cara apa? Pakai elektrik ataupun pakai gas, pakai injection, pakai racun dan sebagainya. Pakai racun itu cara. Tapi sebenarnya tanyalah mana pakar-pakar perubatan. Tanyalah mana pakar-pakar perubatan. Kan? Kalau dilihat apa yang paling baik, sebenarnya apa? Ialah membunuh orang apabila kita cuba memutuskan spinal cord-nya. Spinal cord ni urat sarafnya. Bila dipancung lah, misalnya memancung leher seorang, minta maaf lah, dipancung, maka sudah putus urat sarafnya, maknanya otaknya tidak lagi berkomunikasi dengan badannya, sudah putus komunikasi. Berarti kesakitan badan itu tidak dapat dirasa oleh otaknya lagi bila terputus. Sebab itu kita menyembelih binatang, memotong urat marihnya tu, pastikan putus, bukan 2-3 kali sekali. Kalau 3 kali dah sah tu sembelihan.
2-3 kali potong dah boleh tu. Ataupun diampas ke mana boleh. Mesti mati dengan dan pisau yang tajam. Sekali sembelih saja. Untuk menghilangkan penderitaan. Itu maknanya kalau sudah spinal cord atau urat maris tadi sudah putus, berarti orang itu sudah merasa penderitaan. Penderitaan kemudian di akhirat lain ceritalah. Di dunia sudah selesai. Tapi kalau orang itu minta maaf lah digantung, berapa menit dia akan mati sebelum dia mati lagi? Berapa menit? 5 menit, 10 menit, menderita akan mati itu. Kalau dalam electrical chair lagi lah, dalam bakaran-karan itu, berapa menit lagi? Kalau yang pakai gas, yang pakai itu slow death, kerana pakai injection atau pakai racun itu, nampaklah slow death, tapi saya menderita, sakaratul maut yang lagi lama, lagi teruk. Sebab dalam Islam, karena bunuh cara yang paling baik. Cara yang paling baik macam mana? Tapi kalau kita ni milik orang Barat, kalau satu kita ni kalau calak Barat, acuan cara berfikir cara Barat, kita lihat Allah Islam ni zalim terus zaman jahiliah. Tapi sebenarnya tanyalah mana pakar perubatan. Kalau sudah spinal cord-nya, kalau urat saraf sudah putus, adakah orang itu merasa sakit? Tidak lagi rasa sakit. Satu kita ni memancung, bukan yang menikam di perut, tapi dipancung di urat saraf dengan otak kita ni yang merasa mesej sakit. Atau kita ni dalam otak ini ada dipanggil ada pleasure center, ada pain center, ada apa pusat sakit, ada pusat keseronokan, semuanya daripada otak kita ni. Bila sudah putus, maka badan tidak akan merasa sakitnya lagi. Begitu. Sebagai contoh, satu kalau menyembelih, Nabi kata menyembelih secara sempurna. Ini jadi maknanya kita kembali kepada persoalan asal kita bahawa kalau orang mukmin sebenarnya ia melakukan sesuatu dengan berkualiti, dengan disiplin diri, dengan sebaik mungkin. Itu dengan sebaik mungkin. Jadi itu yang penting. Satu, ini langkah-langkah. Satulah kita ni kalau kita ni ingin membina pribadi, jadikan bahawa apa yang kita ni komitmen sama ada bekerja, kita ni bersembahyang, kita ni belajar, buat yang sebaik mungkin, try your utmost best. Itu yang penting. Itu yang penting. Kemudian jangan tertipu dengan jalan pintas atau shortcut dalam usaha mencari pahala yang lebih atau memperkokohkan rohaniah. Ini kadang-kadang orang kita ni kan mencari jalan pintas ni, terjemah Aminah, shortcut kadang-kadangnya. Macam mana cara kan amalan yang paling baik lah, tidak perlu banyak ibadat, tapi pahalanya besar, cepat masuk ke syurga. Ini kadang-kadang lalas sekarang masuk jalan sesat ni kadang main shortcut. Mana ada shortcut dalam Islam ni? Kalau shortcut Rasulullah suruh terangkan, sudah Rasulullah ni sayangkan umatnya, ini shortcut kamu ke syurganya, tak payah sembahyang, tak payah apa, tidak ada tu. Yang alam Islam itu yang Rasulullah terangkan, itulah cara yang sudah shortcut. Jangankan di shortcut-shortkan lagi, yang jalan pintas lagi tidak ada. Ada orang tu kalau kamu buat macam ni, dapat ini, buat ini cepat masuk syurga ni, ini cepat meningkat kerohanian kamu ni. Hai, senang dalam hidup ni? Hidup ni perjuangan. Ada keusaha mendidik diri kita ni, melatih diri kita ni. Contohnya minta maaf lah, kalau pemain bola, siapa suka main bola? Orang main bola tu boleh 2-3 hari dia berlatih tu masuk parang jadi juara. World Cup ni lama ni kan, World Cup boleh ke? Latihan yang ada shortcut. Kalau setakat ruang sentiasa keep on, fitnessnya tu sentiasa dijaga tu, kecergasannya tu, skillnya lagi apa, sentiasa mereka berlatih tiap hari, tidak ada dengan usaha. Orang yang berjaya apa semua main shortcut aja kah? Itu orang jenis yang salah tu, yang orang kaya merompak rasuah apa tu lain cerita. Itu cara salah. Shortcut dia tapi tidak lurus. Tapi kalau cara benar tadi kan mau maju, berusaha, ada kesungguhan, maknanya jangan tertipu dengan ada jalan pintas dalam shortcut ni. Mungkin masa kita ni terdipahamin agak. Yang seterusnya mungkin diantaranya lagi fokus atau khusyuk dalam ibadah. Tidak semestinya sembahyang. Maknanya kita ni fokus, ini khusyuk dalam Islam, konsep khusyuk ni kita ni fokus dalam beribadah, fokus apa yang dibuat. Dan fokus ni bukan semata dalam ibadah saja, dalam bekerja, maknanya kita ni fokus. Tadi ada kesungguhan dalam bekerja tadi. Kalau dalam buat komputer, dalam kita ni belajar fokus, dalam kita ni melayan orang lain tadi fokus. Ada fokus kita ni, ada kesungguhan, fokus di sana tu. Jelas apa yang kita ni ingin capai, yang ingin kita ni capai. Ada kesungguhan ini, ia orang yang sentiasa fokus dalam apa yang penglibatannya saja. Sama ada apa aktiviti harian atau ibadah. Kalau dalam masjid sembahyang fokus. Kalau dalam perkara yang bekerja ya fokus. Indah terlalu sana sini dah tantu orang kerja dah jadi. Kerja indah jadi. Jadi sebenarnya Tuan Ibu Hamida kalau kita melihatnya banyak sekali dalam kita ni usaha kita ni. Jadi sebenarnya mungkin
tajuk ini satu yang luas, mungkin boleh kita bincang kemudian. Sebenarnya itu di antaranya, ini baru sebagai di antara langkah-langkah yang kita boleh laksanakan lah dalam untuk ke arah kita membangun pribadi mukmin ini. Sebenarnya banyak lagi lah yang kita ingin bincangkan mungkin. Jadi kesimpulannya Ustaz, kesimpulan. Jadi kesimpulan yang penting ialah dalam kata ni itu mesti ada kesungguhan kata ni. Sebagaimana Allah katakan, walladzina jahadu fina lanahdyanahum subulana. Maknanya sesiapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, jahadu bersungguh-sungguh, maka kami akan tunjukkan pada mereka jalan-jalan kami. Lanahdyanahum subulana. Kami akan tunjukkan. Maknanya ada kesungguhan, ada komitmen, ada tekad yang ingin membangun, merubah diri, berhijrah jadi kebaikan, mengubah diri ke arah kecemerlangan dan ke arah kehebatan diri kita, insya-Allah. Baiklah, terima kasih kami ucapkan kepada Ustaz kerana sudah datang ke studio menyampaikan ceramah agama pagi ini bertajuk membangun pribadi mukmin, dan mudah-mudahan apa yang telah Ustaz sampaikan tadi akan dijadikan sebagai satu seperti yang kita pertemuan awal kita tadi, akan dijadikan sebagai satu motivasi dalam kehidupan kita ini untuk mencapai kebaikan lagi, menjadi seorang mukmin yang sejati Ustaz, menjadi insanul kamil, insya-Allah. Terima kasih Ustaz ya.